Hai semua, assalamualaikum. Salam sejahtera. Anda bersama saya Irfan Syahmi di saluran Didik TV KPM. Untuk hari ini, kita akan sama-sama dalam slot pentaksiran bilik darjah di mana akan ada seorang guru yang kongsikan kepada kita bagaimana murid-murid itu ditaksir di dalam bilik darjah. Dan pastinya kita akan bawakan seorang guru yang banyak pengalamannya. Saya buka beliau kita saksikan dulu profil guru kita. Itulah dia profil guru yang akan menemani Ifan hari ini. Kita persilakan Cikgu Jaya Pirakash Arasan Ketua Peneliti Sejarah dari SK Batang Benar Mantin Negeri Sembilan. Salam sejahtera Cikgu, oh, apa peace. khabar? Selamat sejahtera. Terima kasih Sehat. kerana bersama Ifan hari ini. Sebelum ini mungkin kita berjumpa dalam slot kurikulum. Tapi ya, betul. kali ini kita bersama-sama dalam slot PBD Pentaksiran Belajar. Dan kita juga bersama dengan seorang jurubahasa isyarat. Ifan perkenalkan Cikgu Nurul Haziah Ramli dari SMK Sultan Abdul Aziz Integrasi Selangor. Apa khabar Cikgu? Sihat? Baik, terima kasih kerana turut serta bersama kami hari ini. Okey, kita dalam sesi PBD hari ini yeah. untuk kongsikan kepada semua berkenaan dengan mata pelajaran sejarah di sekolah rendah. Ya, yeah, betul. Sudah bersedia? Sudah bersedia. Jom kita mulakan. Okey, terima, terima kasih tuan. Okey, selamat sejahtera dan salam perpaduan kepada semua. So, Cikgu Eji akan kongsikan pada hari ini uh, pentaksiran bilik darjah sejarah sekolah rendah. Okey baiklah. Sekarang kita akan tengok kepada matlamat. Apakah sebenarnya matlamat utama KSSR Sejarah bagi sekolah rendah ni? Sebenarnya pertama sekali kita kena tahu di mana untuk menguji kefahaman dan juga pengetahuan sejarah murid-murid kita di sekolah. Okey dan pada masa yang sama kita juga akan melihat perkembangan uh, sejarah tanah air dan memiliki kesedaran sejarah dan yang paling penting cikgu-cikgu kita nak menilai murid-murid betapa kuatnya semangat cinta akan tanah air negara kita. Baiklah, di sini juga Cikgu AJ kongsikan DSKP merupakan intipati yang penting kepada semua guru-guru di luar sana. Okey, di mana DSKP juga dikenali sebagai Dokumen Standard Kurikulum dan Pentaksiran Sejarah Tahun 4, Sejarah Tahun 5 dan Sejarah Tahun 6 semakkan. Okey, seterusnya baiklah pentaksiran bilik darjah. Okey, pentaksiran bilik darjah secara umumnya kalau kita tengok, pentaksiran bilik darjah pentaksiran yang berterusan sewa, semasa pengajaran dan pembelajaran kita. Okey, dan untuk mendapatkan maklumat tentang perkembangan, okey, untuk mendapatkan uh, mengenali kemajuan murid-murid dan juga kebolehan serta pencapaian murid key okay. selain itu dalam pentaksiran bilik darjah cikgu-cikgu eh sebagai pembelajaran sebagai pembelajaran ni sebenarnya untuk murid-murid itu sendiri murid-murid menilai diri mereka sendiri bagi untuk pembelajaran pula untuk guru-guru untuk mengatur dan juga merancang strategik PDP mereka dan uh, tentang pembelajaran pula merupakan sumatif ataupun uh, ujian yang kita bagi bagi setiap penggal ataupun selepas selesai sesuatu topik. Baiklah seterusnya standard kandungan ataupun SK yang Cikgu EJ pilih untuk hari ini sebagai contoh kepada guru-guru di luar sana iaitu 2.1 iaitu zaman air batu. Okey dalam SK uh, ataupun tajuk tersebut terdapat 7 SP Cikgu eh 7SP di mana terdapat empat fakta dan juga tiga nilai. Dan kita memang dah biasa terbiasa dengan a uh, DSKP S SK dan juga SP. Baiklah. Peruntukan masa untuk SK yang Cikgu Eji tunjuk sebentar tadi, okey, 2 jam di mana jam pertama ataupun jam pertama ni sebenarnya untuk satu minggu Cikgu. Dan jam kedua untuk minggu kedua. Dan bagi jam pertama Cikgu Eji memilih Tiga SP iaitu dua fakta dan satu nilai. Dan bagi jam, jam. kedua pula, dua fakta dan dua nilai. Okey, seterusnya kaedah PBD. Okay, kaedah PBD yang kita gunakan, cikgu-cikgu di luar sana gunakan adalah secara pentaksiran secara lisan. Okey, kemudian pentaksiran secara bertulis dan pentaksiran secara pemerhatian. Okey, tiga kaedah PBD. Baiklah, elemen penting yang perlu ada dalam perancangan RPH. Ah, yang ini penting, cikgu eh. Okey, elemen pertama yang kena ada dalam perancangan RPH objektif. Okey, di mana objektif ini kita akan tentukan berdasarkan SP, nilai K dan juga mempunyai indikator. Seterusnya aktiviti berdasarkan SP, nilai K dan juga objektif dan juga kaedah pentaksiran seperti mana yang cikgu je katakan, pemerhatian, lisan dan juga penulisan. Uh, kes. Itulah yang serba sedikit yang kita boleh uh, tahu tentang kaedah PBD. Baik, terima kasih Cikgu AJ kerana kongsikan kepada kita pun hmm. untuk PBD bagi mata pelajaran untuk sekolah rendah. Ya. Baik, jadi kita akan berhenti berehat seketika. Teruskan bersama kami dalam PBD Didik TV KPM. Bersama kami dalam slot pentaksiran bilik darjah Didik TV KPM bersama dengan Cikgu AJ di mana kali ini Cikgu akan kongsikan kepada kita berkenaan dengan perancangan aktiviti PDP di sekolah. Jadi Cikgu, jom kita mulakan. Okay, terima kasih Irfan. Baiklah kita teruskan dengan aktiviti PDP seperti mana yang Cikgu AJ tunjukkan SK, SP yang Cikgu AJ pilih iaitu sejarah tahun 4. Okey, apakah cadangan aktiviti untuk pengetahuan cikgu-cikgu di luar sana? Sebenarnya cikgu AJ hanya memberi cadangan sahaja cikgu dan cikgu AJ pasti ramai guru-guru di luar sana lebih lebih orang kata kreativiti dan juga mempunyai banyak idea untuk menjalankan PDP di kelas masing-masing. Baiklah, pertama sekali objektifnya kita dah ada untuk cadangan pertama cikgu-cikgu ya. Cikgu AJ memilih sticky note Okey, untuk memberi maksud zaman air batu itu sendiri, Cikgu AJ memilih sticky note ataupun nota ringkas yang akan diberikan kepada murid. Kemudian aktiviti yang kedua, Cikgu AJ memilih peta alih. Itu merupakan peta aiting yang memudahkan murid-murid untuk memahami isi dengan lebih mudah dan juga garis masa. Dan bagi aktiviti ketiga, Cikgu Eji memilih yang ini kita panggil chain line ataupun bagai yang memudahkan murid-murid untuk mengingati fakta juga. Okey, seterusnya. Ha, terus pergi kepada aktiviti dan juga yang uh, cara yang aktiviti Cikgu EJ dan Cikgu EJ jalankan di dalam kelas ataupun PDP sewaktu PDP Cikgu EJ seperti mana yang guru-guru uh, dapat lihat di sana, eh? okay sticky note ataupun nota ringkas Cikgu EJ berikan sehelai kertas A4 sahaja, okay sehelai kertas dan diberikan kepada murid-murid uh, dalam bentuk Kumpulan, okay, dan mereka akan berbincang dan juga murid-murid akan tulis apa sebenarnya maksud zaman air batu setelah penerangan mendengar penerangan daripada Cikgu dan juga merujuk buku teks, okay, dan kemudian murid boleh menunjukkan apa yang mereka tulis sebenarnya tentang maksud zaman air batu. Baiklah, sekiranya kalau kita tengok eh, tadi dalam aktiviti tadi pun kita boleh nampak di mana pentaksiran sudah berlaku cikgu. Di mana apabila cikgu memberi uh, kertas A4, murid mendengar, murid menulis, murid berbincang dan juga murid dapat menjawab soalan cikgu, maka sudah berlaku pentaksiran. Di mana pentaksiran PBD tiga kaedah itu boleh berjalan serentak cikgu. Bagi aktiviti seterusnya cikgu, bagi garis masa di mana cikgu AJ telah memilih peta ITing iaitu peta Ali. Okey, seperti mana yang Cikgu AJ tunjukkan di sini, murid-murid Cikgu AJ melukis peta Ali dengan menggunakan kertas A4 dan juga murid-murid dapat membentangkan. Maka di sini sudah berlaku lisan apabila bersoal jawab dengan murid. Murid-murid sudah menulis di sana, maka itu sudah berlaku kaedah pentaksiran bertulis dan juga guru akan sentiasa memerhatikan kerja pasukan mereka. Dan di sini juga cikgu telah berlaku pentaksiran serentak tiga-tiga sekali. Baiklah seterusnya bagi aktiviti uh, nilai sebenarnya di sini cikgu Eje dah memilih chain line okey di mana memang mudah sebenarnya aktiviti ini sekiranya kita tengok murid-murid juga diedarkan kertas A4 okey di mana memang mudah untuk dapatkan kertas A4 cikgu eh dan kemudian murid-murid uh, akan menulis isi mereka nilai yang mereka dapat dalam perbincangan hasil perbincangan dan mereka akan gulungkan dan akan buat dalam bentuk rantai ataupun chain dan di sini juga cikgu sudah berlaku pentaksiran itu yang cikgu je maksudkan pentaksiran akan berlaku secara berterusan sepanjang PDP kita baiklah cikgu bagi aktiviti minggu kedua dan apabila kita selesaikan aktiviti minggu pertama cikgu, guru-guru akan memastikan pencapaian murid-murid tersebut. Guru-guru akan mencatat murid ini okey murid A, murid A dapat menguasai. Murid B kurang menguasai. Apakah aktiviti seterusnya dan akan dibimbing oleh guru sendiri dan juga memikirkan aktiviti seterusnya untuk murid tersebut. Bagi aktiviti PDP yang minggu kedua bagi aktiviti pertama ataupun objektif pertama, Cikgu AJ memilih untuk membuat model. kalau kita tengok gambar yang ada di dalam skrin yang terpapar sekarang, Cikgu. Eh, murid sendiri menghasilkan benda itu. Okey, kemudian bagi aktiviti kedua, Cikgu AJ memilih peta Aiting juga. kerana peta Aiting sebenarnya sangat sinonim dengan PDP sejarah. Sebabnya untuk mengingat fakta dengan lebih mudah. Maka Cikgu AJ telah memilih peta buih dan bagi aktiviti objektif ketiga dan keempat cikgu EJ gabungkan untuk menghasilkan brosur untuk mereka sendiri dengan mengikut kreativiti murid. Baiklah cikgu. Sekarang kita akan tengok bagi aktiviti pertama cikgu. Murid-murid berbincang dan juga kerja berpasukan. Kita dah sentuh part 21 di sini. Kerja berpasukan dengan kerjasama murid-murid di dalam kelas, di dalam kumpulan, mereka menghasilkan model untuk perubahan zaman air batu akhir. Kalau kita tengok ada model perubahannya dari mana mereka berbincang, mereka menghasilkan dan mereka dapat membentangkan. Ha, itu yang sangat penting, Cikgu. Maka secara langsung dan tidak langsung, kita sebagai guru dapat membuat pentaksiran di mana di sana sudah berlaku penulisan sebab mereka melabelkan dan mereka juga membuat perbincangan dengan pemerhatian guru dan juga mereka disoal secara lisan. Maka pentaksiran PBD berlaku serentak. Seterusnya, bagi uh, aktiviti seterusnya Cikgu, bagi kesan uh, Cikgu AJ, memberi penerangan tentang peta buih okay, dan juga murid-murid menulis ataupun mencatat kesan perubahan zaman air batu akhir di Asia Tenggara okay, dengan berbincang dengan murid dan pentaksiran bilik darjah juga berlaku. Seperti mana yang Cikgu AJ katakan tadi, setiap aktiviti pentaksiran, lisan, bertulis dan pemerhatian berjalan serentak Cikgu. Bagi aktiviti seterusnya iaitu menghasilkan bursa di mana nilai nilai K yang ada dalam SP kita iaitu murid-murid akan menggunakan kertas A4 cikgu dan mereka cuba menggunakan kreativiti mereka kerana ia berkaitan dengan alam sekitar. Tajuk ini berkaitan dengan kelestarian alam sekitar. Maka murid dapat menggunakan kreativiti mereka seperti mana yang Cik Weji tunjuk contoh di sini. ya. Eh? Ada gambar pokok, ada gambar bunga. Maka mereka hasilkan brosur ini dan menulis kepentingan usaha mengekalkan kelestarian dan juga kepentingan mengambil iktibar perubahan zaman dalam kehidupan manusia. Okey, PDP dan PBD, kaedah pelaksanaannya seperti mana yang Cik Gwiji katakan tadi ya, kita kenal DSKP dulu. Di mana kita tahu, kita faham, kita gunakan DSKP. Kemudian kita rancang RPH kita. Seperti mana yang Cik Gwiji terangkan, di mana kita kena ada standard kandungan, standard pembelajaran, objektif dan aktiviti yang perlu kita lakukan dan juga refleksi. Kemudian kita akan laksanakan Set induksi aktiviti dan penutup kemudian rekod serta laporan dua kali setahun. Okey bagi setiap SP ni yang penting ni cikgu eh ajar sampai habis satu kelompok SK dan SP dan baru tentukan TP murid ikut SPI atau standard prestasi. Sekiranya kita belum habis mengajar SP kita tidak boleh memberi TP cikgu. Baik, terima kasih Cikgu Ajit atas penerangan berkenaan aktiviti yang boleh dijalankan. Contohnya seperti uh, carta alif, yeah. peta buih, peta IT dan juga brochure yang menarik. Tetapi hmm. itu semua tertakluk kepada kreativiti guru yeah. untuk bagaimana nak mentafsir murid-murid di sekolah. Baik, terima yeah. kasih Cikgu. Yeah. Jadi kita akan berhenti berehat. Seketika teruskan bersama kami dalam PBD Dedek TV KPM. Kembali menyaksikan PBD Didik TV KPM bersama dengan Cikgu AJ dan saya Irfan Syahmi. Di mana kali ini Cikgu akan kongsikan kepada kita bagaimana seorang guru ingin melakukan laporan dan juga perekodan data. Jadi Cikgu, jom kita mulakan. Okay, terima kasih Irfan. Baiklah, kita teruskan dengan uh... Uh, Perekodan guru, uh, yang ini sangat-sangat penting sebenarnya. Setelah selesai satu A A SK ataupun standard kandungan ataupun kelompok SK itu, baru guru boleh memberi uh, tipi. Dan sebelum itu, cikgu. Perekodan guru ini macam mana kita boleh buat cikgu? Untuk pengetahuan cikgu-cikgu di luar sana, tidak ada sebarang borang yang telah ditetapkan ataupun format yang telah ditetapkan untuk mencatat ataupun mengisi penguasaan murid-murid di kelas kita. Sebenarnya kita boleh gunakan apa jua kaedah mengikut kreativiti guru-guru yang mengajar. Contohnya RPH juga boleh dijadikan salah satu platform untuk kita untuk mencatat cikgu. Contohnya di bahagian refleksi. Okey, dalam RP kita refleksi adalah wajib kita kena tulis. Kita sebagai guru kita tahu. Maka di sana juga kita boleh catat pencapaian murid. Sebagai contoh di sini 35 orang murid mencapai objektif PDP kita pada hari ini dan kepada murid yang tidak dapat mencapai dibimbing oleh guru secara intensif. Maksudnya kita memberi uh, latihan tambahan kepada murid itu untuk memberi mereka peluang untuk mencapai objektif Seterusnya, kita juga boleh menggunakan senarai nama murid dan juga guru-guru di luar sana boleh menggunakan buku catatan mengikut kreativiti guru cikgu. Itu yang cikgu Eji katakan tadi, tidak ada sebarang penetapan ataupun borang untuk mencatat penguasaan murid-murid. Baiklah, seterusnya kalau kita tengok penetapan tahap penguasaan uh, bagi murid-murid dalam sesuatu tajuk setelah selesai satu kelompok di mana pertama objektif cikgu, Okey dan juga aktiviti sebenarnya objektif dan aktiviti ini kita saling berkait cikgu. Sekiranya kita nak mencapai objektif itu, aktiviti itu perlu uh, boleh pergi kepada pencapaian objektif tersebut. Kemudian kaedah pentaksiran dan juga perekodan guru. Okey, tahap penguasaan baru kita boleh tentukan. Okey, seterusnya cikgu template pelaporan PBD panduan. Kalau kita tengok yang ni memang semua guru-guru di luar sana dah tahu, dah tengok selalu cikgu eh yang kita boleh ambil daripada portal rasmi BPK bahagian pembangunan kurikulum. Okey, kemudian template pelaporan PBD sebagai panduan. Baiklah cikgu eh. Di sini cikgu AJ nak terangkan sedikit. Ini merupakan template yang perlu dan wajib kita isi bagi penguasaan murid-murid di dalam kelas kita. Okey, sekiranya kita tengok cikgu AJ ambil template tahun 4 sejarah KSSR di mana tajuk yang ada dalam DSKP merupakan lima tajuk daripada tajuk pertama, kedua, ketiga, keempat dan kelima cikgu. Baiklah cikgu. Tajuk pertama, Mari Belajar Sejarah. Tajuk kedua, Zaman Air Batu. Seperti mana yang Cikgu Eji ambil contoh tadi. Baiklah. Dan tajuk ketiga, Zaman Prasejarah. Sekiranya Cikgu, tajuk pertama, kedua dan ketiga, kita dah selesai habiskan kelompok tersebut. Dan sekarang Cikgu Eji nak tanya dengan guru-guru. Bolehkah kita memberi tahap penguasaan keseluruhan? Ya, Cikgu. Semestinya kita boleh memberi tahap penguasaan keseluruhan sekiranya kita selesai satu kelompok ataupun tajuk bagi tajuk satu, tajuk dua dan tajuk tiga, Cikgu. Kita perlu merekod dan membuat pelaporan. Kepada murid dua kali dalam setahun. Maka itu mungkin sebagai kita boleh buat untuk penggal pertama cikgu. Kemudian cikgu setelah selesai tajuk empat dan tajuk lima cikgu, kita boleh ubahkan tahap penguasaan keseluruhan murid. Jelas cikgu eh. Di mana perubahan akan berlaku kepada tahap penguasaan keseluruhan setelah kita selesai mengajar semua tajuk dalam DSKP. Lagi satu cikgu, maklumat yang sangat penting dan ramai guru-guru di luar sana tertanya-tanya cikgu. Sekiranya apabila kita selesai mengajar lima tajuk dan kita dah ada perubahan dalam tahap penguasaan, bolehkah saya membuat perubahan TP pada tajuk pertama? Ya cikgu. Boleh berlaku perubahan tetapi kita tidak boleh mengurangkan TP. Sebagai contoh di sini diberi bagi tajuk pertama diberi TP3. Kita boleh naikkan kepada TP4 ataupun TP5 cikgu dan kita tidak boleh kurangkan TP kepada TP1. Jelas cikgu eh? Perubahan hanya berlaku pada tahap penguasaan keseluruhan. Di mana boleh meningkat dan boleh menurun. Rasanya Cikgu AJ memberi penjelasan yang jelas kepada guru-guru di luar sana. Okey, seterusnya Cikgu, template pelaporan PBD laporan murid. Okey, kalau Cikgu-Cikgu biasa dah tengok sebenarnya template ini di mana kita nampak apakah TP, apakah TP3, apakah TP5 murid. Dan ini merupakan laporan murid yang biasa kita jumpa. Seterusnya Cikgu, template pelaporan PBD laporan mata pelajaran bagi sejarah ok dan uh, apa yang perlu dan apa yang tidak boleh dilakukan semasa pemberian TP cikgu baiklah cikgu habiskan kelompok SK atau tajuk sebelum menetapkan TP cikgu seperti mana yang cikgu EJ dah ulang tadi di mana kita perlu memastikan satu kelompok itu kita dah ajar cikgu baru kita boleh beri tahap penguasaan kemudian perancangan PDP dan PBD perlu dilaksanakan sebelum mengajar cikgu dan apa yang tidak boleh kita lakukan cikgu dilarang mengajar berdasarkan tahap penguasaan cikgu kita hanya boleh mengajar berdasarkan DSKP SP yang telah ditetapkan kemudian dilarang membina soalan berdasarkan standard prestasi ataupun SPI cikgu kita tak boleh cikgu sebab itu menentukan tahap penguasaan dan kita tidak boleh membina soalan. Dan lagi satu cikgu yang penting, kajian kes di mana kita semua sedia maklum bahawa kajian kes merupakan perkara wajib yang perlu dijalankan di dalam bilik darjah. Mahupun di luar bilik darjah. Dan kajian kes ini tidak boleh ditetapkan tipi cikgu. Jelas cikgu eh. Baiklah cikgu, seterusnya cikgu kita akan pergi kepada perekodan tipi keseluruhan cikgu. Okey contoh di sini Cikgu AJ berikan bagi setiap SK okey di mana sebagai contohnya bagi SK 1.1, 1.2 1.3 dan 1.4 dan kita dah beri TP Cikgu AJ dah bagi TP 4 TP 5 TP 6 dan juga TP 5 seterusnya sekarang kita ingin memberi TP keseluruhan okey Irfan ya saya ha nak tanya Irfan ni okey okey boleh ke Cikgu AJ berikan uh -huh tipe 5 untuk murid yang mendapat tahap penguasaan sedemikian. Boleh cikgu? Boleh. Mm -hmm. Okey, tahniah. Ha, tahniah diucapkan kepada Irfan. Irfan Sampai. dah jelas sebenarnya. Sebenarnya kita boleh beri cikgu ya sebabnya satu cikgu kerana pertimbangan profesional kita sebagai guru yang membimbing dan mendidik murid-murid kita, guru-guru lebih kenal anak murid kita, cikgu. Maka kita boleh memberi tipi berdasarkan pertimbangan profesional dan lagi satu, cikgu, secara holistik ataupun kita panggil secara menyeluruh. Dan apabila pertimbangan profesional ini tidak mempengaruhi atau tidak melibatkan emosi seseorang guru, cikgu. Dan aa, begitu juga dengan SK bagi tajuk seterusnya sehinggalah lima tajuk dalam DSKP sejarah tahun empat. Dan CWC berharap guru-guru jelas dengan cara memberi tipi dan juga cara merekod tipi sejarah KSSR Sekolah Rendah. Okey, terima kasih Cikgu kerana bersama-sama hari ini Ifan kita yeah. kongsikan kepada guru-guru di luar sana bagaimana untuk mentaksir murid, -murid yeah. di sekolah untuk mata pelajaran sejarah di sekolah rendah. Ya, yeah, betul Ifan. Dan kita ucapkan terima kasih kepada Cikgu bersama mm. dengan Cikgu Azira selaku juru bahasa isyarat. Mm. Kita mengharapkan segala perkongsian Cikgu hari ini dapat membantu guru-guru di luar sana untuk lagi jelas berkenaan dengan PBD bagi mata pelajaran sejarah sekolah rendah. Insya-Allah. Alhamdulillah kita jumpa lagi dengan itu assalamualaikum dan salam sejahtera terima kasih syekh terima kasih